Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. Hari ni kami nak pergi Garden City Waterpark dekat Kemboja. Okay, inilah taman tema air yang terbesar di Kemboja. Okay. Hey guys, kita dah nak sampai dah. No people there. Naik beg kan? Okay guys, kita orang sudah sampai kat Garden City Park ni, dekat entrance dia guys. 10 pagi berbuka. Ini kali kedua kami kat sini. Okay, dulu dia buka awal, sekarang tak ada orang kot. Jadi dia buka pukul 10 sampai pukul 6. Lepas tu 4 hari je seminggu. Okay, nanti kita beli tiket kat dalam dia. Okay. Ini ada promotion guys. Satu orang $9. Okay, semua $9. Dewasa, kanak-kanak semua $9. Eh? Pengen. Okay, dia buka pukul 10 guys. Kita tunggu dulu. Okay. Awal sangat datang. Ha, kita tunggu dulu guys. Kita tengok souvenir kat dalam ni guys. Apa dia dijual tu. Lari itu. Ada taman. Ayah apa? Biasa dah. Okay. Okay guys, kat dalam sana tak payah pakai duit untuk belanja lah. Kita masukkan duit kat dalam ni je, QR code ni je. Okay, dia kalau beli nak beli apa-apa kat dalam tu pakai scan je. So aku top up lah duit dalam ni. Nanti dah habis balance, kita boleh refund balik dekat dia punya counter. Okay, apa waktu dia, sebab tak ramai orang eh, dia buat limit lah. Masuk dalam bilik locker. Okay. Sekarang kita pergi salin baju dulu. Masuk dalam bilik locker. Okay. Ini dalam locker dia guys. Okay, ambil air. Okay, ni locker. Okay, nombor 667 bang. Okay guys, locker kena scan. Okay, lepas tu dia buka. Okay, buka. Tu tak sabar tu. Eh, hey, bang, nah bang. Tengah abang ni.
Gelak guys, jalan tu gelak. Gelak guys. Seronok tak? Seronok tak? Eh, seronok tak? Duduk. Okey, seronok tak mandi? Ni aku nak jatuh, ni cabut. Panas lah. Abang nak naik sana tak? Pernah naik sana tak? Angin cak. Oh. Lemah abang. Jangan tolak itu. Dah cepatlah, Daddy nak naik tu dulu, cepat. Mari ikut Daddy jap. Guys, kita ada tu, yang tinggi tu guys. Dia nak naik yang tu pula. Adik nak pakai ni tak? Ni, nak pakai life jacket? Ya guys, nak naik seorang je guys. Adik. Tak lain tak boleh nak naik, aku naik seorang je. Hey guys, good night. Cabana guys untuk disewa $30. Ni pondok-pondok ni. Okay, untuk disewa ada 30, paling murah 15 kok. Ni pakai choking je. Ada halal ke? Kalau nak makan halal. Apa nak order apa? Okay guys, kita rehat sekejap, makan dulu. Lapar lah. Bawa burger guys. Burger beli kat 7-Eleven. Makanan tak boleh bawa dalam ni tau. Okay guys, ni bahagian, ni bahagian budak-budak lah, kanak-kanak. Adik. Adik mandi kan. Okay, naik ni. Adik naik ni dek. Dek, naik ni. Naik rama-rama. Rama-rama. Okay, go. Naik. Go. Sila.
Okey, sini lah. Hari nak hujan pula. Let's go. Tengok guys, daripada atas guys.
keliling-keliling pulau ni. Okey. Nah, kan. Masuklah. Okey, kita pakai ni. Selamatkan. Let's go. Sini bang, sini bang. Dah tidur pagi ya.
Abang belajar berenang. Abang belajar berenang. Mandi seronok tak? Seronok. Adik seronok tak? Ana. Okey guys, kita orang dah selesai mandi dah. Okey. So kita orang dah nak balik. Okey. Jom balik. Jom balik. Masih balik lagi. Okey guys. Sampai di sini saja video daripada kami. Jumpa lagi di next video. Bye bye. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe. Bye bye.